Hari ini kita akan belajar bahasa Melayu menggunakan buku teks jilid 1. Tema pada kali ini ialah kekeluargaan. Berikut ialah gambar-gambar bertemakan keluarga. Jom kita lihat gambar yang pertama. Keluarga Hanif sedang bersenam di taman. Keluarga Hanif sedang bersenam di taman. Gambar yang kedua. Keluarga Saiful membantu datuknya menjual di kedai beras. Gambar yang ketiga. Ibu Fatin sedang membeli kain batik. Ibu Fatin sedang membeli kain batik. Gambar yang terakhir, keluarga Saiful menyertai hari keluarga. Keluarga Saiful menyertai hari keluarga. Untuk aktiviti bercerita berdasarkan gambar ini, cikgu mahu kamu menceritakan cerita mengikut gambar yang diberi kepada emak atau ayah atau abang atau kakak. Setelah selesai bercerita kepada mereka, seterusnya kita buka muka surat 2 untuk melihat unit pertama. Tajuknya keluarga cergas. Aktivitinya ialah mendengar dan bertutur. Suria pagi. Nabila sekeluarga beriadah di Taman Botanikal Air Keruh, Melaka. Jika dilihat dalam gambar, keluarga Nabila sedang bersenam. Jom kita lihat apa dibualkan oleh mereka. Ibu, tempat ini sungguh cantik. Saya suka bersenam di sini. Ramai juga yang datang bersenam. Ibu Nabila membalas, "Betul Nabila, kita sangat bertuah. Pagi ini cuaca cerah. Matahari bersinar terang. Amalan bersenam pada waktu pagi dapat menyihatkan dan mencergaskan badan kita." "Oh, begitu." Seterusnya, kita lihat apa yang dibualkan oleh keluarga Nabila. "Mengapakah kita digalakkan bersenam pada waktu pagi, Ayah?" Ayah Nabila menjawab, "Cahaya matahari pada waktu pagi mengandungi vitamin D. Vitamin D menguatkan tulang kita dan melawan pelbagai jenis penyakit." Setelah memahami cerita di dalam gambar ini, kita perlu mengikuti aktivitinya ialah mendengar dan menyebut ayat tunggal. Jika diperhatikan, perkataan ayat tunggal dibuat warna merah. Maka, kita lihat yang pertama, ayat yang pertama. Ibu, tempat ini sungguh cantik. Ini adalah ayat tunggal yang pertama. Saya suka bersenam di sini. Seterusnya, kita sangat bertuah. Seterusnya, pagi ini cuaca cerah. Seterusnya, matahari bersinar terang. Di dalam contoh ini terdapat 5 ayat tunggal. Apakah maksud ayat tunggal? Sila lihat video berikutnya. Okey, murid-murid, hari ini kita akan belajar ayat tunggal.
maksud ayat tunggal ialah ayat yang mengandungi satu subjek dan satu predikat. Kita lihat contoh. Subjek, predikat. Subjeknya ialah Ali. Ali makan nasi. Ayat yang kedua, Achong mendengar music. Ayat yang pertama, Ali makan nasi. Jadi subjeknya ialah Ali. Ali subjek, makan nasi predikat. Contoh yang kedua, Achong mendengar music. Achong ialah subjek, predikat pula mendengar music, predikat. Jom kita lihat. Ibu, tempat ini sungguh cantik. Yang kedua, saya suka bersenam di sini. Contoh yang ketiga pula, kita sangat bertuah. Keempat, pagi ini cuaca cerah, matahari bersinar terang. Jadi kita lihat di manakah subjek. Ibu, tempat ini sungguh cantik. Di manakah subjek di dalam ayat ini? Subjeknya ialah ibu. Predikatnya pula ialah tempat ini sungguh cantik. Saya suka bersenam di sini. Subjeknya ialah saya suka bersenam di sini. Kita sangat bertuah. Sangat bertuah ialah predikat. Pagi ini cuaca cerah. Subjeknya ialah pagi ini. Cuaca cerah ialah predikat. Matahari bersinar terang. Matahari bersinar terang. Matahari ialah subjek. Bersinar terang ialah predikat. Okey, seterusnya kita pergi kepada aktiviti 4 iaitu latihan bina ayat tunggal berdasarkan gambar yang diberi. Sila tulis di dalam buku BM1, tulis hari, tarikh, arahan dan nombor ayat. Ada 5 ayat yang perlu dibina. Ayat yang pertama berdasarkan gambar tersebut. Contoh ayat yang pertama cikgu bagi, kakak sedang menyusun buku. Ayat yang kedua, ayat yang ketiga, keempat, dan kelima. Gambar kelima ni sedang mengecat ya anak-anak. Cikgu harap kamu semua dapat memahami maksud ayat tunggal. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.